ปานสิปานสิอีลาไอ้ไก่ตัวนี่ตายตายทั้งนี้ไม่ต้องมา Apa kau memian? Aduh, hai. Yang kata eh kau kau nak minta ya lah belayang juga eh. Kau gak Andre Hano? Papi mo na lang, tayo ko lang. Oh, pa ko na pa. Kape ng
Saat. Hah? Oh, yang dulu. Ah. Ini. Oh, ya. Bang. Mana? Eh, bayar tali ya. Cakap sih. Kalau